Hello guys, tiga nak dalih yang one versus one custom kat tayar han tak kira nak saman kat lain macam nak pernah nak simang dah orang kini mo. Aku thumbnail pun ikhain gino tak kira nak dalih yang gasuk bantu ni mo youtuber mo kat lain yang tak kira nak youtuber gasuk mo. Guna cang mai kian aku kuasim nak simang yang bo. Gasuk play gujok bikong ayah angku gujok mo gasuk play dia angku. First blood. First blood. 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 First blood.
First blood. First blood. First blood. First blood. Blood. First blood.